Yamavat Puan Batmavadi Krishnan. Terima kasih Tuan Yang di-Pertua. Soalan saya nombor 4. Tuan Yang di-Pertua, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat dengan kerjasama United Nations Educational, Scientific and Cultural Organizations dengan izin telah menganjurkan Asia Pacific Ministerial Forum of Management of Social Transformation program pada 22 hari bulan dan 23 hari bulan Mac tahun ini di Hotel Sunway Putra Kuala Lumpur. Selain itu, senior official meeting for Asia Pacific Regional Forum of MOS juga telah diadakan 2 hari sebelum ministerial forum, iaitu pada 20 hari bulan dan 21 hari bulan Mac 2017. Kedua-dua masyarakat dan forum MOS ini telah mendapat sambutan yang baik daripada wakil 17 buah negara di rantau Asia Pasifik yang melibatkan antara Raihan Menteri yang memegang portfolio pembangunan sosial, pegawai kanan kerajaan, penyelidik universiti, wakil pertubuhan bangsa-bangsa bersatu dan pertubuhan-pertubuhan bukan kerajaan. Mesyuarat dan forum MOS ini diadakan bertujuan untuk dijadikan sebagai medium perkongsian pengetahuan, kepakaran dan pengalaman dalam membangun serta melaksanakan dasar pembantukan bukti bersama penyelidik dan pembuat dasar. Ia juga bertujuan meningkatkan kerjasama serantau dalam merangka dasar awam yang berkesan supaya perkara-perkara berkaitan pengetahuan sains sosial dapat diterjemahkan ke dalam plan tindakan yang terbaik untuk sesebuah negara. Tema mesyuarat dan forum program MOS bagi tahun 2017 ialah Building Inclusive Society dengan izin. Di bawah tema ini, 3 subtema telah dikenal pasti iaitu Social Innovation, Aging dan Empowering of Women. Walaupun golongan orang kurang upaya tidak dijadikan subtema dalam mesyuarat dan forum MOS ini, isu dan kepentingan OKU telah disentuh dan dikupas secara umum seralas dengan tema utama iaitu berkaitan inklusif. 3 kertas kerja berkaitan dengan OKU telah pun dibentangkan oleh wakil delegasi dalam mesyuarat senior official meeting for Asia Pacific Regional Forum of Management of Social Transformation Program. Antara perkara yang telah dibentang dan dibincangkan termasuk peluang pekerjaan OKU, kesihatan, pendidikan dan perundangan bagi melindungi golongan OKU. Selain itu, cadangan penambahbaikan dari segi perundangan dan dasar bagi mempertingkat dan memperkasa usaha untuk mengarus perdanakan OKU dalam pembangunan negara bagi menjamin masyarakat yang inklusif juga telah pun dibincangkan. Sebagai pengurungan kepada mesyuarat dan forum MOS ini, 1 outcome document telah dipersetujui pada 23 hari bulan Mac 2017. Dokumen ini merangkumi cadangan yang dipersetujui oleh wakil ahli negara untuk dibawa kepada kerajaan masing-masing bagi perhatian dan pertimbangan tindakan susuran. Antara perkara yang dipersetujui ialah membeli kepentingan kepada peranan penyelidikan dalam perancangan dan penggubalan dasar terutamanya dari segi pembangunan sosial bagi subtema termasuk memelihara kepentingan golongan OKU. Secara ringkasnya, penganjuran mesyuarat dan forum MOS ini telah menunjukkan komitmen Malaysia bukan sahaja dalam negara tetapi juga di arena serantau dalam membina masyarakat yang inklusif seperti dalam rancangan Malaysia ke-11 dan Agenda 2030 dengan 17 matlamat pembangunan lestari atau Sustainable Development Goal di bawahnya. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Soalan tambahan, Yang Mohamad. Terima kasih, Tuan Yang di-Pertua. Soalan tambahan saya ialah, adakah kementerian merancangkan apa-apa program yang akan diadakan untuk melibatkan golongan OKU bukan saja di bandar tapi juga di luar bandar untuk mencapai matlamat MOST ini. Terima kasih. Untuk maklumat yang berhormat,
ada persidangan MOUS atau tidak ada persidangan MOUS pun, kerajaan atau kementerian dan Jabatan Kebajikan Masyarakat telah pun mengadakan program di Agak Umbi supaya kita dapat mewujudkan satu masyarakat inklusif. Dan di bawah dasar negara OKU, inklusif ini juga adalah satu asas yang akan dilaksanakan oleh kerajaan. Sekian, terima kasih. Terima kasih.